Secil, serial belajar si kecil. Serial belajar azan. Pilih salah satu menu untuk belajar. Omong bermoh wakbar. Omong Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله لا إله إلا الله Pilih salah satu menu untuk belajar. Omong bermoh wakbar Omong أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح
As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Pilih salah satu menu untuk belajar. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadhilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah wa ba'athhu maqaman mahmudanil ladzi wa'attah innaka la tukhliful mi'ad ya arhamar rahimin. Pilih salah satu menu untuk belajar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal salah. Hayya 'alal falah. Qad qamati sholatu, qad qamati sholah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Pilih salah satu menu untuk belajar. Serial belajar. Pilih salah satu permainan yang kamu sukai. Bermain tebak azan. Pilih salah satu jawaban yang benar. Yang manakah lafaz azan? La ilaha illallah. Yang manakah lafaz azan? Hayya 'alal falah. Yang manakah lafaz azan? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Luar biasa. Yang manakah lafaz azan? Hayya 'alal shalah. Yang manakah lafaz azan? Hayya 'alal falah. Luar biasa. Yang manakah lafaz azan? Hayya 'alal falah. Pintar. Yang manakah lafaz azan? La ilaha illallah. Luar biasa. Yang manakah lafaz azan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pintar. Yang manakah lafaz azan? Hayya 'alal shalah. Luar biasa. Yang manakah lafaz azan? Ashhadu an la ilaha illallah. Hebat. Yang manakah lafaz azan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagus. Yang manakah lafaz azan? La ilaha illallah.
Apakah lafaz azan? Allahu akbar, Allahu akbar.